Ô, cá! Não! Vai, como tem dois, mano, já vai, você já vai. Koy bakayım onu laksa. Gel onu laksa. Balı. Kumar da mı? He, koy bir moda neyim? Evet. Ay, daha sen ne? Moda neyim? Bakın nasıl? Koy, moda. Kim onu laksa kosan? Balı. Kim onu lage? Öyle kalasını bekselen lan. Kau timun lagi kau. Halo lagi. Hai kau, halo. Halo. Kau tenar tu? Kau tenar dia. Kau tenar. Kau tu. Kau tak? Bye, kau tenar bye. Kau rumah orang das bye. Kau rumah. Dah lagi telinga fursen tu kau tu. Jauh. Jika kat tiga, sabah suhu. Sabah suhu tiga, ayak sura kari bari lagi. Ida tu. Kau tu mana mana ini? Nah, nah, mana. Ida. Sabah sudah ikut apa tuh ni? Gas bai. Ya, zalitnya ni dia dah kena. Net dah tak bandirai. Lelapan. Nikah bandar kok? Eh, balam bila awal ni. Batu dekat lelip apa bandar kok? Ekar aku dekat tu ada si. Tu ni ada full dekat tu nanti lelip ke pora na butuh lemah nusa dah lagi taro. Masa kau? Tak kau. Kami tak ikut na bucu. Amal das tu nama yang jamu. Na wujud aku lami apa rupanya tu bilat tak hezi. Das tak hezi kalau tu wujud pun ada test. Kita mata itu test lagi. Test hezi. Aske rush test hezi. Aduh hezi. Aske rush. Rush tu sama tu lal dekat na. Arah lagi mana?